Assalamualaikum, welcome back to my channel, Mr. Rapi. Here, your owner of the YouTube, Mr. Rapi, want to show one of the new apps that launched this April. So, mari kita startkan, mari kita mula. App ni app pelaburan yang di mana baru dilancarkan pada April, dan app ni anda boleh menjana wang dengan free ataupun dengan anda recharge. Dia setiap invite orang, anda akan dapat RM10 percuma, iaitu RM10 percuma akan dimasukkan dekat sini. Dan bil baki yuran pengalaman ini anda boleh gunakan untuk membeli mesin sahaja, dan anda tidak boleh withdraw. Dan anda kena kumpul sebanyak RM500 wang yang anda invite. Maksudnya dalam, kalau RM5 ada kali anda bahagilah dengan 500, anda akan dapat dalam 50 orang macam tu, ataupun 100, ataupun maybe macam itulah. Anda kena invite orang sampai cukup 500 baru anda boleh beli lagi pelaburan ini. Dan anda akan tempoh pelaburan ni dia hanya 3 hari, dan 1% anda akan dapat pendapatan harian RM5, dan jumlah pendapatan 5 kali 3 hari dah dapat RM15. So pajak maksimum 2 keping. So anda boleh pajak 2 keping dalam masa 3 hari tu. Dan di output sehari-hari RM5 tu anda akan dapat setiap harilah. So untuk anda menjana wang dengan percuma, anda hanya invite orang lah jika anda tidak mahu recharge apa. Dan untuk deposit juga, anda boleh deposit kat sini, dan pemindahan kad bank ataupun online banking anda boleh buat. Anda boleh buat deposit dengan menggunakan pemindahan kad bank dengan ataupun online banking sahaja. Dan pengeluaran, anda boleh tekan HRPay, dan anda tekan semua balance, dan anda tekan masukkan bank anda, Maybank, CIMB, Public, dan anda masukkan nombor akaun, nama, dan anda boleh keluarkan. Dan ini adalah package-package investment yang anda boleh beli jika anda nak recharge. Yang paling kecil RM30 ni tempoh sewa dia 200 hari, dan anda akan mendapat RM5 sehari. Jika anda dia tekan dekat sini, anda boleh tengok dekat sini, beli sekarang, dan anda boleh tambahkan lagi jika anda tekan dekat sini dan anda beli sekarang. Anda boleh tekan dekat sini, anda tambahkan lagi jika anda tak nak 30, anda invest sebanyak 90, anda perlu bayar sebanyak 9 keping, anda perlu invest RM270, dan anda akan dapat RM9.45 sehari. Macam itulah, lagi banyak anda beli, lagi banyak anda dapat. So 200 hari lah tempoh sewaan dia, dan jumlah pulangan anda akan dapat RM210. Dan jumlah investment yang RM270 anda akan dikembalikan, dan anda akan mendapat RM480 keseluruhannya apabila habis tempoh 200 hari itu. Dan jika kita tengok dekat panel yang lain ini, ini 500 panel pengalaman ni anda boleh beli dengan duit invite ni. Panel pengalaman ni hanya boleh beli dengan duit invite. Dan ada juga panel solar 2 yang menggunakan yang RM100, dan akan dapat pendapatan harian RM3.22. Kalau jika anda tambahkan lagi sebanyak 5, anda perlu bayar RM500, dan anda akan dapat sehari RM16. Macam tu. So for yang lain pula, 200 ni anda boleh tengok dekat sini, anda boleh beli, dan
anda boleh tengok, anda boleh tambah dekat sini. Jika tiga anda beli, anda perlu bayar RM600 dan akan dapat RM20.04 sehari, dan tempoh sewaan 200 sehari dan keseluruhan 1360, dan akan dapat balik balance 600 yang anda invest. Jadi 6789960 1960. Macam itulah cara untuk investment yang digunakan dalam Tesla Power ni. So banyak lagi dekat bawah ni, RM10 10 paling kecil, ada banyak anda boleh beli. So kita boleh tengok dekat sini, ni adalah pendapatan boleh terima saya yang saya sudah invest pada hari kemarin, dan saya dapat RM5, dan esok saya akan dapat RM5 lagi, dan esok saya akan dapat RM5. So total RM15. So we look forward lah macam mana pula perkembangan app ni. So itu saja perkembangan saya. Jika anda ingin membuat duit, jemputlah rakan anda sebanyak mana, dan akan dapat RM10 setiap kawan anda yang register, dan anda akan dapat bonus setiap yang anda ajak, tapi bergantung kepada total recharge yang orang yang anda invite itu laburkan. So itu sedikit sebanyak yang saya dapat bagi. So saya harap anda semua dapat menjana wang dengan baik, dan semoga sukses selalu. Bye bye, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.